Bismillahirrahmanirrahim. Sesiapa di kalangan kamu melihat sebarang kemungkaran, maka hendaklah ia mengubahnya dengan tangannya. Sekiranya dia tidak mampu, hendaklah dia mengubahnya dengan lidahnya. Dan sekiranya itu pun tidak mampu, maka hendaklah ia mengubahnya dengan hatinya. Dan yang demikian itu adalah selemah-lemah iman. Kesimpulan daripada hadis di atas ialah sebagaimana tahap yang paling rendah dalam dakwah mengubah dengan hati adalah selemah-lemah iman, demikian juga tahap paling tinggi dalam dakwah mengubah dengan tangan merupakan kesempurnaan dakwah dan menunjukkan kesempurnaan iman. Penerangan yang lebih jelas tentang perkara ini dapat diketahui daripada hadis riwayat Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Tiada seorang nabi pun yang diutuskan oleh Allah sebelumku kecuali ada bersamanya Hawariyun dan sahabat-sahabat di kalangan umatnya yang memegang teguh kepada sunnah-sunnahnya dan mengikut perintahnya. Kemudian selepas mereka itu datang pengganti-pengganti yang mengatakan perkara yang mereka sendiri tidak amalkan, dan mereka melakukan perkara yang tidak diperintahkan. Lantaran itu, sesiapa yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengubah mereka dengan tangannya, maka dia seorang mukmin. Dan siapa yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengubah mereka dengan lidahnya, dia juga seorang mukmin. Dan siapa yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengubah mereka dengan hatinya, maka dia juga seorang mukmin. Sekiranya ini mencegah dengan hati pun tidak dilakukan, maka tiadalah iman walaupun sebesar biji sawi. Imam Ghazali radhiyallahu telah menjelaskan kepentingan dan keperluan usaha tersebut seperti berikut. Tidak syak lagi bahwa Amar bin Ma'ruf dan Nahi Munkar adalah satu rukun agama yang besar. Malahan setiap bahagian daripada agama ada kaitan dengannya. Justru untuk menyempurnakan tugas tersebut, Allah Subhanahu wa taala telah memutuskan ke semua nabi dan rasul alaihi salam. Sekiranya tugas amal ma'ruf dan nahi mungkar tidak diberi perhatian dan ditinggalkan terus dari segi ilmu dan amalan, maka pasti nubuah kenabian tidak akan berguna lagi. Kesan daripada itu, sifat amanah yang menjadi sifat utama kemuliaan kemanusiaan akan pupus dan binasa. Sifat malas untuk beribadat akan tersebar, jalan-jalan kesesatan dan penyelewengan akan terbuka luas, kejahilan akan berleluasa di alam ini. Semua urusan akan mengalami kerosakan, perpecahan antara satu sama lain. Antara satu sama lain akan berlaku. Masyarakat akan rosak dan makhluk keseluruhannya akan binasa. Kerosakan dan kebinasaan ini akan terbukti semasa berlaku perhimpunan di padang mahsyar, apabila kesemua orang dihadapkan dihisab di hadapan Allah. Sungguh menyedihkan bahwa yang dipikirkan itu sekarang sudah nyata berada di hadapan kita. Perkara yang terdetik di hati sekarang sudah dapat dilihat dengan mata kepala sendiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa kana amrullahi qadaran maqdura. Sesungguhnya kita adalah kepunyaan Allah, dan sesungguhnya kepadanya lah kita akan kembali. Urusan Allah adalah ketetapan yang pasti akan berlaku. Berikutan dengan ini, kesan-kesan kegemilangan ilmu dan amalan yang hebat itu sudah musnah. Keberkatan dari segi hakikat dan zahirnya sudah hilang dan lenyap. Di samping itu, sifat menghina dan mencerca manusia telah tersemat dalam hati-hati. Hubungan hati dengan Allah telah lenyap, dan manusia begitu berani mengikut keinginan hawa nafsu sehingga telah menjadi seperti haiwan. Bukan saja susah, malah tidak akan dapat lagi ditemui. Bahkan sudah tiada lagi di atas muka bumi ini manusia yang sebenar-benar mukmin, yang sanggup menerima cacian dan makian dalam usaha untuk menunjukkan jalan yang hak. Sekiranya terdapat mana-mana lelaki mukmin yang berusaha untuk membaiki kerosakan dan kebinasaan, berusaha menghidupkan sunnah dan sanggup berdiri untuk memikul beban usaha dakwah yang diberkati, dengan menyingsing lengan turun ke medan untuk menghidupkan sunnah-sunnah, maka
pastilah dia merupakan orang yang paling istimewa di kalangan manusia dan yang memiliki pribadi yang unggul. Kenyataan yang diberikan oleh Imam Ghazali radhiyallahu untuk menjelaskan kepentingan dan keperluan kerja ini sebenarnya sudah cukup untuk menyadarkan bahwa memperingatkan kita. Namun demikian, ada beberapa perkara yang telah menyebabkan kita lalai daripada tugas yang begitu penting. Kita telah mengkhususkan kerja dan amal ma'ruf nahi mungkar hanya untuk ulama, sedangkan perintah yang terkandung dalam ayat-ayat Al-Quran ditujukan secara umum merangkumi setiap orang di kalangan umat Muhammad. Kehidupan pada zaman para sahabat dan kehidupan para korun yang terbaik merupakan bukti yang jelas tentang hal ini. Untuk mengkhususkan kerja, amal ma'ruf serta nahi mungkar hanya kepada ulama dan kemudian menaruh harapan hanya kepada mereka adalah satu kebodohan kita yang ketara. Kerja ulama adalah untuk menyatakan jalan yang hak dan yang menunjukkan jalan yang lurus. Selepas itu untuk memimpin orang ramai kepada amal yang sesuai dengannya dan membimbing hamba-hamba Allah berjalan di jalan tersebut merupakan kerja orang lain. Hadis di bawah ini merupakan kita kepada perkara tersebut. Insyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi.